Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan Ahli Parlimen Barisan Nasional BN kekal menyokong Kerajaan Perikatan Nasional PN walaupun tidak menyertai gabungan itu secara rasmi. Pengerusi BN itu berkata UMNO membuat keputusan tidak menyertai PN sebaliknya akan memperkasakan Muafakat Nasional MN bersama PAS dan parti dalam komponen BN. Katanya sidang media yang diadakan itu bukan pengumuman untuk menarik diri daripada Kerajaan PN. Sebaliknya keputusan itu adalah untuk mengumumkan bahawa pihaknya tidak akan menyertai pembentukan PN secara rasmi. Sokongan kepada Kerajaan Perikatan Nasional hanya berlandaskan kepada sokongan ahli-ahli Parlimen UMNO dan PN serta sokongan adun-adun dalam pembentukan Kerajaan Pusat dan beberapa buah negeri.